Pasal isu memelihara kekayaan khazanah warisan negeri. Ni poin nombor 68, 69, 70 di muka surat 29 dalam ucapan bajet. Tapi semua tempat-tempat yang disebut-sebutkan warisan ni semuanya terletak di pulau, di Georgetown. Jadinya saya ada buat soalan yang semasa perasmian Pesta Padi, pengarah warisan MPSP dan juga Timbalan Menteri Pelancongan mencadangkan agar tanah warisan padi tertua di Seberang Perai yang sejak 1800 diwartakan sebagai warta kebangsaan. Sebab di situ mempunyai 173 hektar warisan padi. Yang seperti saya kata tadi, kita nak gunakan pelancongan agro padi ni untuk meningkatkan pendapatan kawasan terutama kepada pesawah dan nelayan sungai. Jadinya disebut di sini dia akan mengambil tempoh 6 bulan. Jadi saya harap sangat-sangat kepada MPSP dan kerajaan negeri betul-betul akan mengkaji kawasan ini. Di samping itu, pertubuhan landscape sedunia yang nak buat simposium sedunia di Georgetown dan akan buat acara di Pesta Padi di Kampung Terus, mereka telah mencadangkan supaya kawasan warisan padi di Kampung Terus itu masuk dalam competition cultural landscape. Untuk cultural landscape. Jadi saya harap kalau kita boleh menang di peringkat dunia, kerajaan negeri akan lebih memberi sokongan. Tapi yang ni sangat penting. Kalau boleh mewartakan kawasan ni untuk warta kebangsaan, dan maknanya penduduk-penduduk dulu yang angkat-angkat spanduk bantah solar farm tu akan lepas ni merasa yang kerajaan negeri prihatin dan menjaga kawasan mereka.